Top 5 lagu baru untuk Hari Raya tahun 2025. Oh sedap bagi version tanpa muzik sekali. Jom layan tempat kelima, lagu Aidilfitri di Malaysia yang dinyanyikan oleh Douglas Lim. Jom dengar. Family semua bergaya. Ini suara dia tanpa muzik. Sama warna luar biasa, Aidilfitri di Malaysia. Tempat keempat, lagu Nyam Nyam Ketupat yang dinyanyikan oleh Zizan dan girlfriend-girlfriendnya. Ini suara dia tanpa muzik. Tak bersabar, pukullah rendang jadinya empuk, lemang pula jangan biar terbakar. Tempat yang ketiga jatuh pada lagu Raya Ya Ya yang dinyanyikan oleh penyanyi nombor 1 Datuk Alif Syukri dan Iman Troya. Terharu saya dengar suara Datuk Alif ni. Ini suara dia tanpa muzik. Kemenangan dirasa sebulan menahan, lapan dan dahaga, berkasih-kasih mesra dengan keluarga, sanak saudara. Tempat yang kedua ni mesti korang selalu dengar, lagu Meriah Lain Macam yang dinyanyi baru untuk 2025 jatuh kepada lagu Poyorono yang dinyanyikan oleh Mamat dan Syuib. Jom dengar guys. Pesanan dan kalam salam sejahtera, terikat syarat pada untukku, air dicucang takkan terpisah, maafkan sesama. Ini suara dia tanpa muzik. Laku sesama kita moga terampun, kembali pada fitrah sempurna. Selamat Hari Raya, selamat Hari Raya, sama-sama raya, sama-sama raya. Tiba Hari Raya, tiba Hari Raya, hari-hari raya. Itulah dia 5 lagu baru untuk Hari Raya 2025 pilihan Oh Sedap. Selamat Hari Raya pada semua. Maaf zahir dan batin. Salam kosong-kosong. Semoga hari mulia ini dapat keberkatan untuk semua. Dan jangan lupa guys, like, follow, komen dan share untuk video menarik yang seterusnya.